Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid. Bagaimana keadaan murid-murid pada hari ini? Alhamdulillah, cikgu doakan anak-anak murid cikgu sihat sejahtera dan sentiasa bersemangat. Hari ini, murid-murid akan bersama Cikgu Rismawati binti Ismail mempelajari fizik tingkatan 4. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu mengharapkan murid-murid telah bersedia dengan alat tulis, buku catatan dan kalkulator. Sebelum itu, cikgu ada seseorang yang akan menemani cikgu hari ini. Mana dia ni ya? Ha, kenalkan Cik Matahari. Hai semua, kawan-kawan apa khabar? Cikgu Riz, kita nak belajar apa hari ini? Hari ini, kita nak belajar tajuk haba subtopik 4.1 keseimbangan terma. Cik Matahari sihat? Sihat. Terima kasih Cikgu Riz. Baiklah murid-murid, objektif pembelajaran hari ini ialah pertama, menjelaskan melalui contoh keseimbangan terma dalam kehidupan harian. Kedua, menentu ukur sebuah termometer cecair dalam kaca menggunakan dua takat tetap. Cik Matahari, awak suka minum air apa? Saya suka minum teh ais, cikgu. Itu pun minuman kegemaran cikgu. Mari kita tengok bagaimana proses pembuatan teo ais. Benarkah murid-murid terfikir mengapa selepas memasukkan ais di dalam teo ais yang panas, teo ais akan menjadi sejuk? Apakah konsep fizik yang telah diaplikasikan dalam proses ini? Murid-murid sekalian, setelah kita menonton proses pembuatan teo ais tadi, apabila kita memasukkan teo ais, teo ini berada dalam keadaan panas. Jadi, ia berkaitan dengan haba dan suhu. Terlebih dahulu, mari kita memahami apakah suhu. Suhu ialah darjah kepanasan sesuatu objek. Kita tahu apabila sesuatu objek berada dalam keadaan panas, tentu ada haba mengalir dalam objek tersebut. Apakah haba? Haba ialah tenaga yang dipindahkan dari satu objek ke satu objek yang lain dan diukur dalam unit joule. Cik Matahari, awak faham apakah haba? Mestilah saya faham, Cikgu Riz. Manusia kan boleh merasai tenaga dari saya, iaitu tenaga cahaya dan haba. Betul tu Cik Matahari. Sebab itu, bila kita berada di bawah panas terik, kita akan merasa haba dan merasa panas. Baiklah murid-murid, ingat semula mengenai teo ais yang kita tonton tadi. Kita boleh merasakan kesejukan ais di dalam teo ais tadi disebabkan keseimbangan terma. Apakah keseimbangan terma? Keseimbangan terma ialah keadaan di mana kadar pengaliran haba bersih adalah sifar. Mari kita lihat keterangan keseimbangan terma. Gambar rajah di paparan ialah
dua objek A dan B yang berlainan suhu. Objek A ialah objek panas dan objek B ialah sejuk. Dua objek berlainan suhu dalam sentuhan terma akan mencapai keseimbangan terma apabila A mencapai suhu akhir yang sama. B, pemindahan bersih haba ialah sifar. Pada keseimbangan terma, haba yang diserap oleh objek yang sejuk adalah sama dengan haba yang dibebaskan oleh objek yang panas. Pada keseimbangan terma, kadar pemindahan tenaga dari A ke B sama dengan kadar pemindahan tenaga dari B ke A. Ini kita dapat lihat di gambar rajah kanan di mana objek A dan B mempunyai warna yang sama menandakan suhu adalah sama. Saya harap kawan-kawan dapat memahami penerangan keseimbangan terma. Sekarang, mari kita mempelajari aplikasi keseimbangan terma dalam kehidupan harian. Aplikasi keseimbangan terma dalam kehidupan harian terbahagi kepada dua, iaitu memanaskan objek dan menyejukkan objek. Contoh pertama iaitu termometer. Termometer diletakkan di bawah lidah pesakit. Haba dari badan pesakit mengalir ke termometer sehingga suhu kedua-duanya menjadi sama. Suhu badan dapat ditentukan kerana keseimbangan terma berlaku. Contoh yang kedua iaitu ketuhar masakan. Apabila bancuhan kek dimasukkan ke dalam ketuhar, suhu ketuhar akan menjadi panas. Seterusnya, haba daripada ketuhar akan mengalir ke bancuhan kek dan haba dari kek keluar sehingga suhu kedua-duanya menjadi sama. Pada keadaan ini, keseimbangan terma tercapai dan kek menjadi masak. Contoh menyejukkan objek pula iaitu peti sejuk. Makanan yang disimpan di dalam peti sejuk, haba dari makanan mengalir ke udara di dalam peti sejuk sehingga keseimbangan terma berlaku. Suhu makanan menurun dan makanan kekal segar untuk tempoh yang lebih lama. Contoh lain, minuman yang ditambahkan dengan ketulan ais seperti TO ais tadi dan juga meletakkan tin minuman di celahan batuan air terjun. Kita sedia maklum air terjun sejuk dan ramai antara pengunjung meletakkan minuman di celahan batuan. Keseimbangan terma berlaku apabila haba dari minuman keluar ke persekitaran dan pada akhirnya mempunyai suhu yang sama dengan air terjun. Sebenarnya, tak ramai yang menyedari sebenarnya kita mengaplikasikan keseimbangan terma dalam kehidupan seharian. Betul kan, Cikgu Riz? Ya, betul, Cik Matahari. Contoh tadi kita telah terangkan seperti TO ais, sejukkan air minuman di celahan batu dan banyak lagi. Sekarang kita nak buat apa, Cikgu Riz? Mari kita lihat bahagian kedua topik ini, iaitu menentu ukur sebuah termometer cecair dalam kaca menggunakan dua takat petak. Menentu ukur sebuah termometer cecair dalam kaca menggunakan dua takat tetap. Pertama, penentu ukuran ialah proses penskalaan pada termometer untuk mengukur suhu. Kedua, suhu pada takat tetap bawah ialah 0 darjah Celsius manakala suhu pada takat tetap atas ialah 100 darjah Celsius. Gambar rajah di paparan sebelah kiri, termometer diletakkan di dalam ais untuk mendapatkan takat 0 darjah Celsius. Manakala gambar di sebelah kanan termometer direndam di dalam air panas untuk mendapatkan takat 100 darjah Celsius. Termometer yang telah diukur boleh digunakan untuk mengukur suhu antara 0 darjah Celsius dan 100 darjah Celsius.
Maka, formula untuk menentuk ukur sebuah termometer ialah theta sama dengan L theta tolak dengan L kosong bahagi L 100 tolak L kosong darab 100 darjah Celsius. Gambar di bahagian bawah ialah sebuah termometer yang telah dilabel L kosong ialah panjang antara berbuli kaca dan takat kosong darjah Celsius dan L 100 iaitu panjang antara berbuli kaca dan takat 100 darjah Celsius dan L theta ialah panjang sudut theta. Sekarang, mari kita lihat contoh soalan. Jom Cik Matahari. Jom Cikgu Riz. Contoh pertama. Panjang turus Mercury pada takat ais dan pada takat steam masing-masing ialah 5.0 cm dan 4.0 cm. Apabila termometer itu direndam dalam cecair P, panjang turus Mercury adalah 23.0 cm. Berapakah suhu cecair P? Diberi dalam soalan, L kosong ialah 5.0 cm dan L 100 ialah 40.0 cm. L theta ialah 23.0 cm. Berapakah theta? Kita gunakan formula theta sama dengan L theta tolak L kosong bahagi dengan L 100 tolak L kosong darab 100 darjah Celsius. 23 tolak 5 bahagi dengan 40 tolak 5 darab 100 darjah Celsius dan jawapannya ialah 51.43 darjah Celsius. Kita lihat contoh 2 pula. Jarak pada turus Mercury adalah antara 0 darjah Celsius dan 100 darjah Celsius iaitu 25 cm. Apabila termometer diletakkan di dalam bikar yang berisi air, panjang turus Mercury adalah 16 cm di atas titik ais. A. Berapakah suhu air tersebut? B. Berapakah panjang turus Mercury dari berbuli kaca pada suhu 30 darjah Celsius? L diberi 100 sama dengan 25.0 cm dan L theta ialah 16.0 cm. Cikgu mengharapkan murid-murid telah bersedia dengan jawapan. Okey. Baiklah, jawapannya ialah kita gunakan formula yang diberi iaitu theta sama dengan L theta bahagi dengan L 100 kali dengan 100 darjah Celsius 16/25 kali 100 darjah Celsius sama dengan 64 darjah Celsius. Kita cuba pula jawab soalan B. Guna formula yang sama, theta sama dengan L theta tolak L kosong bahagi dengan L 100 tolak L kosong darab 100 darjah Celsius. Masukkan nilai-nilai yang diberi dalam soalan. 30 darjah Celsius sama dengan L theta tolak L kosong bahagi 25 darab 100 darjah Celsius. 30 darab 25/100 sama dengan L theta tolak L kosong dan jawapannya ialah 7.5 cm. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita lihat soalan yang ketiga.
Seseorang yang demam tinggi lebih 40 darjah Celsius perlu menurunkan suhu badan. Salah satu cara adalah dengan meletakkan tuala basah di dahinya. Jelaskan pemindahan tenaga haba yang berlaku. Untuk menjawab soalan ini, memerlukan 4 markah. Jawapannya ialah tuala dibilas dengan air paip yang suhunya lebih rendah daripada suhu badan. Yang kedua, apabila tuala basah diletakkan di dahi, haba dari dahi akan dipindahkan ke tuala basah sehingga keseimbangan terma tercapai. Ketiga, tuala yang basah kemudian dibilas menggunakan air paip supaya haba dari tuala akan dipindahkan ke air sehingga keseimbangan terma tercapai. Langkah-langkah ini diulang sehingga jumlah haba yang cukup dipindahkan keluar dari badan untuk menurunkan suhu badan. Baiklah murid-murid, soalan yang seterusnya ialah soalan berbentuk pengebuah suaian. Anda ditugaskan untuk memilih sebuah termometer untuk mengukur suhu di dalam kotak pembeku dalam peti sejuk. Suhu pembeku haruslah di antara negatif 10 darjah Celsius sehingga 85 darjah Celsius. Berdasarkan jadual ini, jelaskan ciri-ciri termometer yang sesuai supaya termometer tersebut boleh digunakan untuk mengukur suhu kotak pembeku itu serta tentukan termometer yang sesuai. Di dalam soalan ini, jadual diberi lajur pertama ialah termometer, lajur kedua jenis cecair, lajur ketiga takat beku cecair, takat didih cecair dan lajur kelima ialah warna cecair dan lajur yang terakhir ialah diameter tiub kapilari. Mari kita lihat jadual ini. Lajur pertama termometer, jenis termometer diberi ialah P, Q, R dan S. Jenis cecair untuk P ialah mercury, Q alkohol, R alkohol dan S mercury. Takat beku cecair ialah negatif 39 darjah Celsius untuk P, negatif 112 untuk Q, negatif 112 untuk R dan negatif 39 darjah Celsius untuk S. Takat didih cecair pula ialah P 360 darjah, Q 78 darjah, R 78 darjah dan S 360 darjah Celsius. Warna cecair pula untuk termometer P iaitu legap, untuk Q lut sinar, untuk R lut sinar dan S warna cecair ialah legap. Dinding berbuli kaca untuk P berbentuk tebal, untuk Q berbentuk nipis, R tebal dan S berbentuk nipis. Diameter tiub kapilari untuk termometer P pula kecil, Q berbentuk kecil, R berbentuk besar dan S berbentuk kecil. Jawapan murid-murid digalakkan dibuat dalam bentuk jadual supaya setiap cadangan dan penjelasan adalah lengkap. Mari kita berbincang jawapannya. Jalur yang pertama ialah cadangan dan jalur kedua ialah penjelasan. Baris yang pertama menggunakan mercury. Penjelasannya ialah mercury mempunyai titik beku negatif 39 darjah dan takat didih pada 360 darjah Celsius. Maka mercury dapat mengukur suhu antara negatif 10 darjah Celsius hingga 85 darjah Celsius. Baris kedua, cecair dalam termometer harus legap. Penjelasannya ialah supaya bacaan termometer boleh dibaca dengan mudah. Dan baris ketiga, dinding berbuli yang nipis. Penjelasannya,
sensitif kepada perubahan suhu yang kecil. Dan yang keempat, termometer harus mempunyai diameter tiub kapilari yang kecil. Penjelasannya, termometer akan menjadi lebih sensitif. Murid-murid digalakkan menyenaraikan jenis termometer di sebelah lajur cadangan supaya memudahkan murid-murid mengenal pasti termometer yang sesuai. Contohnya, cadangan yang pertama menggunakan merkuri, jenis merkuri yang sesuai ialah PS. Cadangan kedua, cecair dalam termometer harus legap, jenis termometer yang sesuai ialah PS. Cadangan yang ketiga, dinding berbuli yang nipis. Cadangan termometer yang sesuai ialah termometer jenis QS. Dan yang keempat, termometer harus mempunyai diameter tiub kapilari yang kecil. Jenis termometer yang sesuai ialah P, Q dan S. Maka, termometer paling sesuai adalah termometer S. Termometer S menggunakan merkuri, cecair legap, dinding berbuli yang nipis dan diameter tiub kapilari yang kecil. Baiklah murid-murid, soalan yang terakhir. Panjang terus merkuri sebuah termometer pada takat ais dan takat steam ialah 5 cm dan 25 cm masing-masing. Apabila termometer itu direndam di dalam cecair X, panjang terus merkuri ialah 16 cm. Tentukan suhu cecair X di dalam unit Kelvin. Diberi dalam soalan, L0 ialah 5 cm, L100 ialah 25 cm dan L theta ialah 16 cm. Kita menggunakan formula theta sama dengan L theta tolak L0 bahagi L100 tolak L0 darab 100 darjah Celsius. 16 tolak 5 bahagi dengan 25 tolak 5 kali dengan 100 darjah Celsius dan jawapannya ialah 55 darjah Celsius. Suhu cecair X dalam Kelvin ialah 55 tambah 273 Kelvin dan jawapannya ialah 328 Kelvin. Cik Matahari, kita dah nak sampai penghujung program dah ni. Oh, iyalah Cikgu Riz. Sesungguhnya masa sangat mencemburui kita kan Cikgu Riz? Baiklah murid-murid, apa yang telah kita pelajari hari ini? Pertama, menjelaskan melalui contoh keseimbangan terma dalam kehidupan harian. Kita telah berbincang mengenai contoh-contoh aplikasi keseimbangan terma dalam kehidupan seharian seperti termometer. Suhu badan dapat ditentukan kerana keseimbangan terma berlaku. Contoh yang kedua, iaitu ketuhar masakan. Haba daripada ketuhar akan mengalir ke bancuhan kek dan haba dari kek keluar sehingga suhu kedua-duanya menjadi sama. Pada keadaan ini, keseimbangan terma tercapai dan kek masak. Contoh menyejukkan objek pula, iaitu peti sejuk. Makanan yang disimpan di dalam peti sejuk, haba dari makanan mengalir ke udara di dalam peti sejuk sehingga keseimbangan terma berlaku. Minuman yang ditambahkan dengan ketulan ais seperti TO ais dan juga meletakkan tin minuman di celah batuan air terjun. Keseimbangan terma berlaku apabila haba dari minuman keluar ke persekitaran dan pada akhirnya mempunyai suhu yang sama dengan air terjun. Begitu juga apabila ais atau air panas dibiarkan di dalam bilik bersuhu
27 darjah Celsius. Maka, disebabkan keseimbangan terma, lama-kelamaan ais akan mencair dan mempunyai suhu yang sama dengan suhu bilik. Manakala, suhu air panas akan menurun kerana air panas membebaskan haba kerana keseimbangan terma berlaku. Dan kedua, menentukan ukur sebuah termometer cecair dalam kaca menggunakan dua takat tetap. Kita telah mempelajari bagaimana menentu ukur sebuah termometer cecair dalam kaca menggunakan dua takat tetap. Penentu ukuran ialah proses penskalaan pada termometer untuk mengukur suhu. Suhu pada takat tetap di bawah ialah 0 darjah Celsius, manakala suhu pada takat tetap atas ialah 100 darjah Celsius. Termometer yang telah diukur boleh digunakan untuk mengukur suhu antara 0 darjah Celsius dan 100 darjah Celsius. Sehingga kita berjumpa lagi murid-murid. Selamat tinggal Cik Matahari. Selamat tinggallah semua. Bye-bye.